Ei, kata tu dia vai tunggu. Jangan tak jumpa. Oh, naik sana. Kena ini tu kat pasi. Karen dia. Oke, mui lah kalau sana. Ini no ek tu sih, no kat tak nak balik. Jadi mana asyik asyik kat. Korai sih no. Asyik asyik kat. Asyik asyik kat dia bolte mana. Kira look John Besi jaga darah no jaga. Darah naik. Sudu tu, tapi sudu naik. देखी नहीं था और क्या कर बाइन चलो हमें इधर यह कोई रहता है